Assalamualaikum, selamat datang di Cekap Cekap. kau makan ke? Kita kena makan lah, makan dulu sebelum tengok ni. Dan kamu boleh dalam fatal frame lah. Kita kena masuk pintu toilet. Jadi aku tekan gambar. Okey, kat rumah aku tak ada budak. Okay, the mysterious feeling for the talisman sekali. Damn! Patung ni. Batik. Tak apa-apa main PS2 yang lama punya. Dispo Fatal Frame 2. Akan hilang aku misal seram tu. Shuffle. Sok ya. Ini lu. Okay. Oh, sok dah. Yang tak ni. Test. Test dulu. Ah, dah ingat pakai Kishimura. Okay. Tambah member aku team ni. Kau tak lah, kita pilih satu ke dua. Test tu kan. Oh, okey, okey. Oh, tak ada. Cek dulu. Milan yang tinggal. Ah, jahanam. Ah, no. Kena pasal. Power sikit. Power! Pak lelaki ganteng. Bila Instagram ni semua lupa. Dah luar. Ada. Oh. Bila aku. Tutup. Main tutup. Ambil dengar bunyi gua. Dah belakang aku dah hutan. Tak patah balik ya. Aku tengok film dia. Film ni. Who's that? Kita budak kau yang ni kau ya. Eh tu mengkrafti kan. Ui. Ah. Aku apa?
Eh, serius lah. Tak aku pergi tadi. Kau aku tak safe. Bayangkan lah. Tak ada. Itu. Yes, banyak peluru. Cari, cari, cari. Aku. Nah, apa nak? Takkan aku nak mancis. Mancis aku dah tak, tak tahu mancis. Kita mancis. Bodoh kau. Detek kamera spirit stone. Oh, 42. Ah. Oh, banyak tu, banyak tu. Banyak tu. Wish. Oh. Aku sini. Aduh. Perasaan muka yang seram. Dia pun kalau buat benda macam ni memang berlatu. Film-film what? Can hear me. Darah itu darah kau darah. Okay, review. Oh, kita ambil balik dulu lah. Kita ambil safe tak tentu. Oh, bismillah. Talisman. Ah. Ah, pintu terbuka pula. Ai. Hei. Noh. Bisa ni. Kiri. Dog with long hair and the white kimono is off me. Sacred thing. Kiri. Sacred road. Worship it. Oh. Senang bertanding. Betul. Oh.
Kau bunyi kayu pun takut. Tak ambil. Hari ni back set the and steering some children here akan but they are they protect what there might be children alah September there's some human at that. Okay, so many of them, they cut off by the... Oh ya, yang kayak kepala tali semua tu lah. We should have trusted that. File. Okay, okay. Krepeh. Em. Krepeh. Tau. Ah, okay ni. Okay, ini dah meme. Siapa yang pasal sikit kepala meme dia? Aduh. Cek lu, cari sampai habis. Catching barang yang penting. Tak jatuh ha? Cari, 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 jangan cari. Tak ha? Apa ni? Trabalho. Tame. Passa da mão. Olha aqui. Habis lagi. Okay, okay, okay. Tadi tu kan? Sekejap, sekejap. Lemak, timer tak lebur. Hai, jah. Hai. Alah, keluar. Oh, nak kau kebam. Masuklah Instagram. Oh shit, impin gini aku, budak. Nak post private. Oh damn. Ah ah, jangan tengok skill aku, jangan tengok skill. Tekan potot di situ kamera. Okay, ini ah, tiba-tiba kena ni ya.
kau. Ya ha ha, memang kau. Ah. Apa ni? Ui, kuatnya. Jangan pegang-pegang. Mana tu? Oh, dia tak bagi aku. Oh, okey, okey, aku tambah jidah, aku tambah jidah. Aku tambah jidah, aku tambah jidah. Oh, bau, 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 bau. Hei, aku dah herbal lah, weh. Aku dah herbal. Jangan risau. Jangan risau. Jom. Eh, dah. Bukan lima je. Tak banyak pun. Nah. Yes. Habis pun. Aku tidur situ. Tidur. Lama-lama tak rasa tak seram dah ni. Ya. Okey. Apa-apa yang aku dapat? Oi, lipur. Jurnal tak dapat, bukan dah. Kamera. Ya. Apa tadi tu? Oh, hello. Okay, alright. Alhamdulillah. Ayat. Batu sik ni. Wow. Seram siut, seram siut, seram siut, seram siut, seram siut. Kepala, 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 kepala. Kau nak kelam apa-apa? Aku tak boleh dengan kau kelam! Yeay! Hai, girl! Teru. Haa, kau gelak aku. Kau gelak kat aku. Haa. Ay! Nak kau. Timing! Patut aku save. Eh, memang patut aku save. Apa? Lagi seram lah lagi budak-budak tu. Sayang, benda apa tu? It's tu untuk apa? Alah. Speed just time. Tak perlu lagi kot sebab aku rasa aku boleh handle benda ni. Jimat-jimatkan lah. Make ghost movie for liquid drifting aku. Oh, cantik juga. Tapi mana hatu lah. Dia je push-push kan macam push. Ya, kalau aku tak gambar, aku tengok video dah sebab aku nak tahu je nombor. Dia nak, apa nak kata? Tak gambar lah. Pam, dia akan tolak, dia akan ni. Dia akan stun sikit lah tentang waktu. Okay, okay, bagus juga. Ya, ni stun juga. Macam tolak lah.
Nak tengok, dapat tengok. Okay juga. Bukan aku tengok ni. Tak ada game ni lah. Kadang aku dapat tengok tu. Demam sebulan. Bukan demam seminggu. Demam sebulan. Gila separuh. Nak guna macam mana? Take break, take chamber, spirit stone, stone the hidden power, enable. Okay, not take. Apa yang tak tahu pasal aku nak kena tu. Lah kita buka kan. Piu muncul. Wah. Boss berhut. Siap. Oh, maiden. Eh? Apa? Yes. Kamera. Tangga. Eh, sebarang. Go slow. Crap. Okay, legend. My god. Lain kali bawa kawan tau. Memang tak boleh handle. Eh, kalau bawa kawan misalkan minta. Eh, jangan buat. Yes. Jangan. Bang, waktu dia mesti tak tepis. Appearance. Aku tak tahu kalau bla bla ada children ni sti. He can be open. Okay. Tak ada kau film. Thank you.
sip. Tak kuat. Round. Walau weh. Nak guna lighter tak? Nak aku bakar? Bakar lah. Nak aku elok. Nak tengok? Tengok lepas video ni. Kan? Tunggu besok ataupun lusa. Okey tulat? Aku tak tahu. Ini dah azan dah. Tulat azan. Tu jangan lupa like dan subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.